Seorang bekas guru mengaku salah terhadap tuduhan membunuh tanpa niat seorang bidan kampung pada Januari 2007 di Kuantan. Mangsa Hasnah binti Mat berusia 51 tahun dibunuh di antara jam 11.10 malam 21 Januari 2007 hingga jam 10 pagi 22 Januari 2007 di B44 Kuartus Guru Sekolah Kebangsaan Pandan. Mangsa adalah seorang bidan di Kuantan. Suspek Nurul Miza Abdul Hamid berusia 28 tahun adalah seorang bekas guru Sekolah Kebangsaan Pancing Selatan. Nurul Miza dikatakan adalah broker kepada mangsa. Dia akan mempromosikan perkhidmatan mangsa dan jika ada orang melanggar mangsa, dia akan mendapat sedikit komisen dari urus niaga tersebut. Nurul Miza juga sudah tidak bertugas sebagai guru sejak beberapa bulan lalu akibat masalah disiplin dan masalah jiwa yang dihadapi suspek selepas suaminya meninggal dunia pada tahun 2004. Dia mempunyai seorang anak berusia 4 tahun iaitu anak bersama arwah dan pada waktu kejadian pembunuhan ini, dia sedang hamil 2 bulan. Anak tersebut adalah hasil hubungannya dengan seorang penagih dadah yang pada waktu kejadian, lelaki itu sedang dalam tahanan reman pihak polis untuk sabitan kes dadah. Pada hari kejadian, Nurul Miza datang ke rumah Hasnah di Kampung Tanah Putih Lama menaiki motosikal pada 21 Januari 2007 dan telah membawa mangsa keluar pada jam 11.30 malam. Sebelum keluar bersama Nurul Miza, mangsa telah memaklumkan kepada anaknya bahawa dia akan keluar bersama Nurul Miza. Bagi anak mangsa, ianya bukanlah perkara pelik memandangkan sebelum ini ibunya telah beberapa kali mengikuti Nurul Miza memandangkan hubungan kerja di antara mereka walaupun waktu sudah larut malam. Pada pukul 11.30 malam, Nurul Miza telah membawa mangsa ke rumahnya di Blok 4, tingkat 4, rumah bernombor 4, Kuartus Guru Sekolah Kebangsaan Pandan. Dipercayai Nurul Miza ingin diurut oleh mangsa pada waktu itu kerana dia mengalami sakit-sakit badan selain mengandung 2 bulan. Tidak pasti sama ada itu hanya alasan Nurul Miza ataupun dia benar-benar ingin diurut oleh mangsa. Di rumah itulah mangsa kemudiannya telah dijerut oleh Nurul Miza yang mengakibatkan kematiannya. Pada 23 Januari, setelah semalaman ibunya tidak pulang ke rumah sejak keluar bersama Nurul Miza, anak mangsa menghubungi Nurul Miza untuk bertanyakan tentang ibunya, tetapi tertuduh mendakwa sudah menghantar mangsa pulang ke rumah. Akibat tidak berpuas hati dengan jawapan yang diberikan oleh Nurul Miza, anak mangsa membuat laporan polis berkenaan kehilangan ibunya dan kemudian pergi ke rumah tertuduh, tetapi pintu rumahnya berkunci dan tiada siapa di situ. Pada 26 Januari 2007, jiran Nurul Miza terhidu bau busuk di rumah tertuduh dan cuba memanggil Nurul Miza sebelum mendapati memang tiada sesiapa yang menyahut panggilan ataupun berada di dalam rumah tersebut. Memikirkan kejadian buruk terjadi pada Nurul Miza, jiran itu membuat laporan polis berkenaan bau busuk di rumah tertuduh. Setibanya polis di tempat kejadian dan selepas memecahkan pintu, polis menemui mayat wanita hampir reput di dalam gulungan permaidani. Pihak polis kemudiannya mula membuat siasatan lanjut di tempat kejadian. Mayat Hasnah pula dihantar Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan untuk dibedah siasat. Hasil bedah siasat terdapat kesan jerutan di leher yang menjadi punca kematian mangsa yang disahkan meninggal dunia sejak 5 hari sebelum mayatnya ditemui. Setelah dikenal pasti mayat tersebut adalah Hasnah yang telah dilaporkan hilang oleh anaknya, polis mula melancarkan pencarian suspek pembunuhan ini iaitu Nurul Miza. Pada 29 Januari 2007, pihak polis telah berjaya menahan tertuduh di negeri Perak dan dibawa pulang ke Kuantan untuk disoal siasat. Hasil siasatan tertuduh mengaku telah membunuh mangsa di rumahnya. Polis kemudian menyita bukti-bukti yang dikaitkan dengan kejadian untuk dakwaan di mahkamah nanti. Antara bukti yang diambil adalah kain tudung berwarna merah jambu milik mangsa yang digunakan untuk menjerut mangsa dan dikemukakan di mahkamah sebagai salah satu daripada 23 barang kes. Pada mulanya, tertuduh disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan di mana jika disabitkan kesalahan, boleh dihukum gantung sampai mati. Namun, peguam tertuduh berjaya memohon kepada Peguam Negara untuk meminda pertuduhan Seksyen 302 Kanun Kesesaan kepada 304A Kanun Kesesaan bagi meringankan hukuman. Mengikut pertuduhan di bawah 304A Kanun Kesesaan, mereka yang disabitkan kesalahan boleh dihukum penjara maksimum 20 tahun dan denda. Pada 30 Jun 2008, Mahkamah Tinggi Kuantan telah menjatuhkan hukuman penjara 18 tahun terhadap Nurul Miza binti Abdul Hamid selepas dia mengaku salah terhadap tuduhan membunuh tanpa niat seorang bidan kampung pada Januari tahun 2007.
Hukuman dijatuhkan Hakim Datuk Abdul Halim Aman ke atas bekas guru Sekolah Kebangsaan Pancing Selatan Nurul Miza Abdul Hamid berusia 28 tahun bermula dari tarikh dia ditahan pada 29 Januari 2007 itu adalah antara yang tertinggi di negara ini bagi kesalahan mengikut Seksyen 304A Kanun Keseksaan. Ketika membacakan hukuman, Hakim Datuk Abdul Halim yang meminta Nurul Miza segera bertaubat berkata jenayah bunuh yang dilakukan tertuduh adalah serius. Dia berkata balasan hukuman mengikut Islam terhadap seseorang yang membunuh seorang Islam lain dengan sengaja adalah neraka jahanam, manakala undang-undang dunia mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan pula adalah gantung sampai mati. Nurul Miza yang tenang ketika mendengar hukuman itu kemudian menangis teresak-esak sebab keluar dari kandang tertuduh sambil dipujuk peguam belanya Syed Azim Al-Amir Syed Abu Bakar. Dia dihukum penjara di penjara Kajang, Selangor. Motif kejadian adalah berpunca daripada tertuduh yang ingin merompak barang kemas milik mangsa yang dikatakan banyak ketika itu. Nurul Miza melihatnya sebagai peluang bagi mendapatkan wang untuk menjamin kekasihnya yang direman oleh polis bagi kesalahan dadah itu. Tertuduh menjadikan desakan hidup sebagai punca perbuatannya itu. Tetapi di dunia ini, matlamat tidak menghalalkan cara, apatah lagi perbuatan merompak dan membunuh itu secara terang-terangnya adalah haram dan berdosa besar di sisi agama Islam. Tidak lama dipenjarakan, Nurul Miza dikatakan telah melahirkan anaknya di dalam penjara. Hasil carian terkini di internet pula, pada tahun 2015 di dalam portal rasmi Jabatan Penjara Malaysia terpapar nama Nurul Miza Abdul Hamid sebagai pemenang ketiga bagi perujian tilawah Al-Quran bagi Qariah di dalam Masjid Perujian Tilawah Al-Quran kali ke-17 dan pertandingan Mahaban kali ke-9 peringkat penghuni Jabatan Penjara Malaysia tahun 2015. Ini adalah hasil carian yang sangat positif dan berharap Nurul Miza benar-benar insaf dengan perbuatannya itu dan bersedia menjadi insan yang lebih baik apabila keluar kelab. Nurul Miza dijangka menghabiskan tempoh hukumannya pada tahun 2025. Namun bagi keluarga mangsa, kejadian ini membuatkan rasa kehilangan yang tiada penghujungnya.